Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Metro. Najib file petisyen kepada UNWGAD mohon pembebasan atau bicara semula. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak memfailkan petisyen terhadap Kumpulan Kerja Penahanan Arbi Tari, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi memohon pembebasan dan perbicaraan semula kes di mahkamah. Ia susulan Mahkamah Persekutuan mengekalkan sabitan dan hukuman 12 tahun penjara serta denda RM210 juta yang dikenakan kepadanya selepas didapati bersalah menyeleweng dana RM42 juta milik SRC International Sendirian Berhad pada 23 Ogos lalu. Peguamnya Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah mendakwa keputusan terbabit mempunyai kecacatan dan bertentangan dengan peraturan keadilan antarabangsa. Mengulas lanjut, Muhammad Syafi berkata, UNWGAD yang terdiri daripada 5 hakim hak asasi manusia akan meneliti petisyen itu. Mereka tidak akan dipanggil untuk memutuskan sama ada Najib bersalah, tetapi untuk menentukan sama ada perbicaranya adil dan jika tidak, boleh meminta kerajaan membebaskannya atau memberikan perbicaraan semula. Walaupun keputusan ini tidak mengikat secara langsung, ia sangat berpengaruh, terutamanya kerana Malaysia mempunyai ahli perundan terkenal yang kini menjadi ahli kumpulan berkenaan. Katanya keputusan itu dijangka diperoleh dalam beberapa bulan. Justru katanya Najib mempunyai keyakinan dan berharap kerajaan baru akan mengikut keputusan UNWGAD.